Baik, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berada di Sabah sempena lawatan rasminya ke negeri di bawah bayu itu sejak semalam. Selain daerah Beaufort dan Keningau, Perdana Menteri berkesempatan menghadiri majlis pemimpin bersama rakyat di Kota Marudu. Butirannya bersama Saleh Jikri di Kota Marudu. Silakan Saleh. Baik, terima kasih Syuhaida. Di Nasional 1 sekarang ini saya berada di Asaka Padang Pekan Kota Marudu ini bersama dengan kira-kira 5,000 penduduk daerah Kota Marudu yang datang dari pelusuk daerah Kota Marudu ini untuk sama-sama mencayakan program pemimpin bersama rakyat. Dan sejak awal pagi tadi mereka telah berkumpul di sini untuk tidak sabar nantikan kunjungan tiba pemimpin nombor satu negara yang amat berhormat Datuk Seri Panglima Mohd Najib Tun Abdul Razak, Perdana Menteri kita. Dan yang pastinya Kota Marudu juga merupakan antara daerah di kota di Sabah yang sedang pesat membangun meliputi pelbagai aspek dan tidak ketinggalan juga yang beri impak positif kepada golongan belia di daerah ini. Dan bersama saya ketika ini ialah Puan Mimiwati Sakaria, merupakan pengerusi gabungan Persatuan Belia Kota Marudu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat tengah hari. Saya Mimiwati, pengerusi gabungan belia daerah Kota Marudu. Baiklah Puan Mimiwati, selaku pengerusi gabungan persatuan belia di Kota Marudu ini, bagaimana Puan Mimi mungkin melihat impak daripada perkembangan pesat daerah Kota Marudu ini sebagai daerah yang sedang bangun ketika ini, terutamanya kepada golongan belia di daerah ini? Saya selaku belia daerah Kota Marudu, berbanding beberapa tahun yang lepas dengan sekarang, memang kita nampak banyak pembangunan pesat, terutamanya bangunan-bangunan sekolah yang dibangunkan di daerah Kota Marudu. Ini sedikit memang banyak membantu kepada belia-belia kita. Dan juga selain daripada itu, sekarang ini kerajaan menganjurkan banyak program, termasuklah kursus-kursus kemahiran kepada belia-belia Kota Marudu. Jadi kursus-kursus ini memang kita tahu amat memberi manfaat dari segi menambahkan pendapatan belia Kota Marudu lah. Okey, Puan Mimi, dari segi peluang pekerjaan bagi golongan belia di kawasan ini bagaimana? Okey, oleh sebab semakin banyak pembangunan daerah Kota Marudu dan juga banyak kursus-kursus kemahiran yang dianjurkan oleh kerajaan, bila semakin banyak belia yang mahir dilahirkan di daerah Kota Marudu, peluang pekerjaan juga pekerjaan itu semakin terbuka luas kepada daerah belia daerah Kota Marudu. Bila Puan Mimi, terima kasih kerana bersama kita tengah hari ini. Baiklah, itu yang kita harapkan, golongan belia merupakan aset ataupun aset negara, terutama sekali dalam menuju wawasan negara TN, Transformasi Nasional TN50 pada 30 tahun yang akan datang. Jadi daerah Kota Marudu antara daerah yang akan bakal mentransformasikan rakyatnya menjadi sebuah daerah yang menyumbang kepada pembangunan negeri dan juga negara. Dan Perdana Menteri dijadual tiba lebih kurang 50 minit daripada sekarang, dijangka tiba di Padang Asaka Kota Marudu ini pada 2 petang nanti. Sekiranya tiada aral melintang, insyaAllah kita doakan kerana rakyat di Pekan Kota Marudu ini tidak sabar-sabar lagi untuk bertemu dengan pemimpin nombor satu negara ini. Baiklah, kita bersua lagi untuk mendengar apakah mungkin amanat ataupun berita yang akan dibawakan oleh Perdana Menteri dalam Majlis Pemimpin Bersama Rakyat ini, insyaAllah dalam semasa 3 nanti. Kembali bersama Syuhaida di Nasional 1. Silakan.